Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni 'ilma warzuqni fahma. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua sihat hari ini? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ada tak? Tak bilang kan? Surprise. Oh, hari ni tak mungkin. Kalau minggu depan penuhkan sini dulu boleh. Jadi orang datang senang kat situ. Faham? Faham? Penuhkan sini lah dulu kan. Jadi kalau siapa datang terus duduk sana. Dia tak macam cari dia mana duduk kan. Jadi dia senang lah, dia tak kancong. Masuk terus duduk. Yelah saya tahu lah, orang tak nampak yang suka 3 pasal dia, tak nampak kan. Dah dia tak nampak, masalah dia. Betul lah tak? Semua saya tak nak terganggu dalam kelas saya. Kerana saya kalau mengajar, kalau bising nanti saya hilang saya point. Itu problem dia. Okey, hari ni kenapa Liz? Hari ni muka berapa? 19. Okey baik, muka surat 19 hari ini saya baca daripada atas situ. Sebab hari itu kita dah baca kan, perenggan yang atas kan, tak apa, kita ulang kembali supaya tak lupa tentang apa yang dibincangkan sebenarnya. Okey baik. Siapa saja yang tujuannya hanya satu, iaitu Allah Azza wa Jalla, dan jalannya hanya satu, iaitu menggapai keredaannya, pastilah dia akan meraih harapan tertingginya dan menikmati kebahagiaan yang hakiki. Namun, sayangnya kebanyakan manusia enggan meraih keutamaan demikian. Keadaan ini selaras dengan pesan dari seorang tokoh salaf, sungguh merugi penduduk dunia, mereka meninggalkan dunia tanpa mencicipi nikmat terbaik di dalamnya. Ditanyakan kepadanya, apakah nikmat terbaik itu? Dia kemudian menjawab, ma'rifatullah, iaitu mengenal Allah, mencintainya dan merasa aman di dekatnya, selalu merindukan berjumpa dengannya. Jadi pada minggu lepas kita bincangkan tentang apa sebenarnya? Ingat tak? Silakan Kak Ramna. Hati selamat. Okey, lagi selain itu? Okey, bagaimana untuk kita menjadi seseorang yang memiliki hati yang selamat? Hati beriman. Betul, hati yang beriman. Lagi? Hati yang beriman. Orang yang takut pada Allah, qalbun salim. Qalbun salim, okey, betul. Saya nak kenakan dengan perbincangan hari ini. Oh, okey. Oh, saya nak kenakan dengan perbincangan hari ini. Poin yang mana satu? Cik Maria. Mengikuti ajaran Nabi SAW. Betul. Lagi satu perkataan. Untuk mengenal Allah. Lagi? Ikut jalan Allah. Ikut jalan Allah. Jalan apa? Jalan yang lurus. Allah. Apa itu? Allah. Jalan yang lurus. Sebab tu dia katakan siapa saja yang tujuannya hanya satu, iaitu Allah, dan jalannya hanya satu. Jadi dia kata kalau tujuan kita Allah, jalan kita satu, iaitu jalan yang lurus itu tadi kan. Orang ini akan menggapai keredaan Allah Subhanahu Wa Taala,
yang mana dia itu akan mendapat harapan yang tertinggi. Tapi di sini tadilah ada dialog kan, yang mana dia tanya apakah nikmat yang terbaik untuk orang yang hidup di atas muka bumi ini diberikan kepada kita dengan empat keadaan. Orang yang dia hidup di atas muka bumi ini dengan memiliki nikmat yang terbaik, pertama dia kata ialah orang yang mengenal Allah. Kita nak kenal Allah ialah melalui ilmu Asmaul Husna ini, baru kita dapat mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi yang kedua dia kata mencintai Allah tadi kan, mencintai Allah. Dan yang ketiga, kita rasa tenang bila kita mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang keempat ialah rindu kepada Allah. Jadi ini jawapan yang diberikan oleh seorang ulama salaf yang tak disebutkanlah siapa namanya, apabila dia ditanya oleh seseorang, bila kita hidup di atas muka bumi ni, apakah perkara yang buat kita rasa memiliki nikmat yang terbaik? Sebab hidup kita ni ada banyak nikmat, kan? Antaranya apa nikmat dalam hidup kita ni? Kesihatan. Lagi? Nikmat Islam. Okey, lagi? Kecukupan rezeki. Lagi? Keluarga. Lagi? Penglihatan. Maknanya banyaklah kan? Kita kata banyak sangat nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan dalam hidup kita. Tetapi nikmat yang terbaik ialah nikmat kita kenal Allah. Kalau kita tadi macam Mas katakan, kita ada nikmat Islam, tapi kalau kita Islam tapi tak kenal Allah, macam mana? Adakah itu nikmat? Nikmat yang tak berbaloi. Ramai orang Muslim, tapi ada yang tak kenal Allah. Betul tak? Ramai orang mengaku diri dia Muslim, Muslimah, tapi macam mana keadaannya? Adakah dia tahu tentang asma Allah, nama-nama Allah, sehingga menyebabkan keimanannya itu bertambah-tambah? Jadi itu pun belum lagi kita kata nikmat yang terbaik. Memang kita kata nikmat, tapi belum lagi yang terbaik. Melainkan setelah dia mengenal Allah Subhanahu Wa Taala sebagaimana tadi yang disebutkan. Okey, yang kedua tadi dia kata apa? Mencintai Allah. Boleh listen. Ini okey tak? Okey, apa? Ke macam Okey. dia hilang-hilang. Satu tadi kita kata apa? Mengenal Allah. Dua, mencintai Allah. Tiga, tenang, nyaman. Bila apa? Bila mendekatkan diri kepada Allah. Dan yang akhir, okay, ini semua nikmat. Hati kita kalau tak ada empat nikmat ini, hati kita kosong tau. Kita tak rasa, solatnya tak rasa, puasa pun rasa macam lapar dan dahaga kan? Apa kita buat semua kita rasa macam tak ada apa-apa, kosong je. Tapi once kita ada perasaan empat-empat ni, rasa tenang kan, ibadah tenang. Ada orang yang ada banyak masalah, tapi bila dia beribadah, Masya Allah Tabarakallah, keadaannya sangat menenangkan. Walaupun banyak masalah, beribu-ribu lemon beribu-ribu masalah dalam hidupnya, tapi Masya Allah bila dia beribadah kepada Allah, dia dapat merasai kenikmatan itu kan, dia sangat nikmat. Sebab apa? Rindu pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia hatinya mantap. Walaupun dalam keadaan yang kita kata, kita tengok dia macam daripada A sampai Z hidup dia banyak sangat problem, masalah, ataupun mungkin kita nampak hidup dia miskin, susah. Namun kerana dia memiliki empat perkara ini, hidup dia Masya Allah, dia dapat melaluinya dengan baik sekali. Okey, seterusnya tentang kita yang berikutnya. Makrifat cinta dan merasa nyaman di dekat Allah ialah jalan yang teraman bagi para pencari kebaikan. Dan inilah jalan keberuntungan bagi mereka yang bersungguh-sungguh. Maka kita kata empat perkara yang dah kita senaraikan itu tadi kan,
Ini merupakan jalan yang terbaik untuk orang yang nak cari kebaikan, untuk mereka yang nak melalui satu jalan yang membawa keuntungan dalam kehidupan dia. Namun kena bersungguh-sungguh. Tak boleh orang kata hangat-hangat tai ayam. Kalau gitu memang tak dapat apa-apalah. Tapi kalau kita bersungguh-sungguh nak berada di atas jalan kebenaran untuk mencari kebaikan, insya-Allah kita akan dapat rasa keempat-empat perkara itu. Lalu diterangkan kepada kita jalan menuju Allah dengan melalui jalur asma dan sifat Allah adalah langkah dan tahapan yang menakjubkan. Orang yang merintis jalan ini senantiasa dicurahkan kebahagiaan tak terhingga, walaupun dalam kondisi berbaring di atas pembaringan. Dia tidak merasakan letih dan lelah, tidak rasa tercerai-berai dari tempatnya dan tidak rasa terusir dari tempat tinggalnya. Jadi inilah yang orang yang tadi saya katalah, dia rasa empat perkara ini sehingga walaupun dia susah, walaupun dalam apa jua keadaan, hidup dia akan tetap menakjubkan. Hidup dia akan kita nampak, Masya Allah, orang ni kita kadang-kadang saya kalau lihat orang, kita boleh dapat rasa tahu orang ni macam mana. Saya tak tahulah, ni bukan kasyaf tiba-tiba kasyaf, kita dah tahu macam mana. Bukan gitu. Nanti faham lain pula. Tapi saya ada satu perasaan bila saya nampak orang tu, kita tahu macam mana keadaan dia. Dah boleh dapat daripada luar, daripada percakapan tu, kita dah rasa Masya Allah, orang ni adalah orang yang baik. Kita dapat rasa sedemikian. Saya tak tahulah, mungkin orang lain pun rasa begitu, tapi saya ada perasaan yang begitu. Kita dapat tengok dia tu sebagai orang yang mungkin ini ada amalan-amalan dia yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala kan. Sehingga kita dapat rasa bila duduk dengan dia tu macam keimanan bertambah-tambah macam tu kan keadaan dia kan. Sebab tu saya tak ramai kawan. Saya cakap senang kan, saya tak ramai kawan. Kawan saya sangat memilih kawan sebab kawan ni sangat penting untuk kita membentuk juga kepribadian diri kita. Kalau kita silap memilih kawan, silap memilih orang yang duduk dengan kita, kita akan juga tempiasnya pada diri kita kan. Jadi hati-hati bila kita ni nak duduk dengan sesiapa pun. Okay, nak duduk dengan orang yang kita nak rapat dengan siapa, kena fikir. Sebab tu Nabi kata apa? Al-mar'u, macam mana ayat hadisnya? Seseorang itu akan dilihat pada temannya. Okay? Falyanzur, maka seseorang itu akan dinilai daripada agama temannya. Maka lihatlah dengan siapa kalian itu berteman. Agama teman tu bukan kita kata dia agama Islam ke, bukan bermaksud begitu. Tetapi lah bermaksud lifestyle dia bagaimana. Kan selalu kita kalau bahasa Inggeris kita kata religiously kan, kita guna perkataan begitu kan. Tapi bukanlah sebab dia tu orang yang beragama sangat, tetapi dia mengamalkan tu secara baik, secara bersungguh-sungguh. Dalam agama kita mengajarkan bahawa seseorang bila dia nak ada kehidupan yang baik, bila dia nak ada sesuatu, saya panggil aura tu, aura yang baik dalam kehidupan dia. Bila orang nampak dia Masya Allah macam tu kan, dia perlu pilih siapa, dengan siapa dia duduk. Kalau dia duduk dengan orang yang baik-baik, insya Allah kita akan dilihat sebagai orang yang baik. Tapi kalau kita duduk dengan orang yang, maaf cakap mulutnya maki-maki, kan, sikit-sikit sial lah, maaf dia faham, dia faham. Kalau tak faham, maki-maki tu macam mana, kadang susah juga kalau bukan saya maki, saya beritahu je contoh. Sebab kadang mulut macam mana, mulut jahat tu macam mana, dia orang tak faham kan. So dia kata, saya sikit, sial lah, kau gini, kau salah macam tu kan. Kita kalau duduk dengan orang macam itu, saya kalau tengok sekali, saya dah tak boleh. Lima macam kita rasa, ini bukan orang yang ni lah, bukan orang yang baik. Walaupun kita sebenarnya baik, tapi kerana kita duduk dengan orang yang begitu, orang lain akan melihat kita sebagai orang yang sama dengan orang itu. Sebab tu Nabi pesan kan, kawan dengan penjual minyak wangi. Walaupun kita ni tak baik sangat, tapi wangi bau dia. Kan lah, tapi wangi bau dia. Jangan kawan dengan pembuat besi. Sebab kita akan terkena dengan benda yang tempias percikan api itu kan. Walaupun kita sebenarnya baik. Jadi ini guidelines yang Nabi SAW berikan kepada kita. Maka di sini kita kata, bila seseorang dia nak menuju kepada satu jalan yang mengejar redha Allah itu, dia juga perlu jaga sekeliling dia tu bagaimana.
Okey, kena jaga sekeliling kita bagaimana? Kerana kita nak berada di atas jalan itu dengan kuat, dengan istiqamah. Dan kita perlu support. Tetap, kalau kita kurang support untuk berada di atas jalan yang kuat itu, kita akan keluar daripada jalan tersebut. Okay, sebagaimana yang dah saya jelaskan pada minggu lepas. Jalan yang mana ada jalan yang lurus, kemudian kita ada jalan yang subul tu kan, jalan yang banyak di kanan kiri kan. Kalau kita tidak ada teman, ketika kita berada di atas jalan yang lurus tersebut, saya kata insya-Allah terkeluar. Kita akan keluar daripada jalan tersebut. Sebab tu support sangat penting. Support tu siapa? Kawan-kawan kita. Kawan-kawan kita siapa? Kawan-kawan yang baik. Kawan-kawan yang mengingat kita kepada Allah, kawan-kawan yang ajak kita kepada tempat-tempat yang baik, kan? Kawan-kawan yang sentiasa bercakap perkataan-perkataan yang baik. Ini sangat penting. Kalau kita lupa tentang hal itu, kita sendiri akan merosakkan usaha kita bagi meraih ataupun menggapai keredaan Allah Subhanahu Wa Taala tersebut. Okey, baik, seterusnya di sini. Orang yang menapaki perjalanan ini sentiasa berjalan mendaki menuju posisi yang lebih tinggi. Dia terus berjalan menyusuri jalan ini hingga tiba di puncak yang tertinggi. Ini kita panggil sebagai orang-orang yang bijak. Mereka yang bijak, dia akan memilih jalan menuju Allah itu, menerusi jalan asma'ullah yang tadi dia kata dalam apa jua keadaan, orang ini dia akan berada dalam keadaan yang baik. Saya nak bawa satu ayat Al-Quran, bukan satu, tiga ayat Al-Quran dalam surah Al-Imran pada ayat yang ke-189 hingga 191. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Al-Imran ayat yang ke-189, walillahi mulkus samawati wal ard wallahu ala kulli syai'in qadir. Dan bagi Allah jualah kuasa pemerintah langit dan bumi, dan Allah Maha Kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Pada ayat-ayat ini ada Asmaul Husna. Kalau kita lihat bagaimana Allah menerangkan tentang keadaan orang yang mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Daripada ayat 189 itu saja kita akan dapat rasa bahawa Allah terangkan tentang kekuasaannya, tentang sifatnya, tentang nama-namanya. Yang mana Allah kata walillahi mulkus samawati wal ard. Dan Allah, bagi Allah jualah kuasa pemerintah langit dan bumi. Dan Allah Maha Kuasa. Okay? Wallahu ala kulli syai'in qadir. Seterusnya pada ayat yang berikut, ayat 190, Allah berfirman, Allah kata begini, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Sesungguhnya pada kejadian langit dan bumi dan pada pertukaran malam dan siang dan tanda-tanda kekuasaan iaitu kebijaksanaan dan keluasan rahmat Allah bagi orang-orang yang berakal. Siapa orang yang berakal? Pada ayat yang ke-191 Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Orang yang berakal di dalam ayat ini Allah jelaskan iaitu orang-orang yang menyebut dan mengingati Allah semasa mereka berdiri dan semasa mereka duduk dan semasa mereka berbaring menyiring. Dan mereka pula memikirkan tentang kejadian langit dan bumi. Dengan kata lain, orang yang begini sebagaimana yang Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan dalam surah Al-Imran ayat 191 itu tadi, Allah nak kata inilah orang-orang yang mengingati Allah. Sangat mengingati Allah dalam apa jua keadaan. Dalam keadaan dia berdiri, dalam keadaan dia duduk, dalam keadaan yang dia berbaring, orang ini memikirkan tentang penciptaan langit dan bumi. Lalu mereka berdoa, Rabbana ma khalaqta hadza batila. Wahai Tuhan kami, tidaklah Engkau menciptakan semua ini dengan sia-sia. Subhanaka faqina azaban nar. Maha suci Engkau, maka peliharalah kami dari azab api neraka. Kita dapati pada ketiga-tiga ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala beritahu kepada kita, orang yang mana dia menelusuri jalan Asmaul Husna,
yang dia kenal Allah, orang ini dia akan mudah untuk berzikir kepada Allah dalam apa jua keadaan. Bukankah itu jalan kebaikan? Sebagaimana yang pengarang kitab sebutkan itu tadi. Orang yang dia melalui jalan mengenal Allah, menerusi Asmaul Husna itu tadi, bila dia melihat penciptaan Allah Subhanahu Wa Taala, Allah ciptakan langit, Allah ciptakan bumi, ada pergantian malam dan siang, di situ akan menyebabkan dia menjadi orang yang sentiasa berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan dia berdiri, dalam keadaan dia duduk, dalam keadaan dia baring. Kalau berdiri itu macam mana kita ingat Allah? Solat. Solat aja. Selain solat, sambil buat kerja rumah. Oh. Macam mana tu sambil buat kerja rumah? Zikir apa tu? Subhanallah, betul ikan. Subhanallah. Subhanallah. Macam mana? Bila bangun, dia baca surah Al-Imran ayat 90 sampai 200. Sebab lepas tu duduk kat teraskan. So itu nak kena lagi. So itu antara cara dia. Antara cara berdiri, tengok langit, baca doa, gitu. Baca ayat Al-Imran ayat 190 sampai 200. So yang tengok itu kan. Betul. Tak salah. Takut dia cakap Maria. Tak salah, betul. Tak salah. Itu betul. Hadisnya ada. Okey. Jadi itu antara cara lah bila kita berdiri itu kita ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Selain itu tadi masa kita masak, ada orang masak duduk? Kalau masak duduk boleh? Tak boleh duduk? Boleh? Boleh kan? Masak Maggi? Oh, duduk. Siapa tu masak Maggi duduk? Camping. Oh, camping. Masya Allah. Itu ingat ya Allah camping kan? Duduk kat camping. Okey lah, boleh lah. Okey, saya saja je tanya supaya fikir kan macam mana tu nak berzikir pada Allah. Maknanya dalam apa je keadaan lah. Tak kira lah masak ke kan, apa-apa pekerjaan, kemas rumah ke, tengah nak kipas ke apa kan, nak rasa nak berzikir lah. Apa dia? Tanaman. Macam kita tanam pokok, berzikir pada Allah. Boleh. Maknanya dalam apa je keadaan. Dalam keadaan-keadaan yang kita rasa mudah untuk diri kita. Kita berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan apa je zikirlah yang kita mampu. Sama juga dalam keadaan kita duduk kan dekat bus stop, dalam MRT, dalam Grab, ni semua keadaan-keadaan lah yang membolehkan. Dia tak semestinya kena duduk menghadap kiblat kan. Kadang-kadang kita fikir macam tu. Kalau nak zikir pada Allah ni kena duduk menghadap kiblat, zikir sampai 1000 kali. Bukan gitu keadaannya. Jadi maknanya apa je keadaan. Sampai kan tadi Allah kata orang itu dia berbaring. Hatta dalam keadaan berbaring pun dia masih lagi boleh berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga dalam keadaan-keadaan yang begitu dia memacakkan rasa keagungannya kepada Allah. Dan dia kata apa? Rabbana ma khalaqta hadza batila. Dia tadi kan nak pokok kat pokok. Ya Allah, tak ada Allah ciptakan pokok ni dengan sia-sia. Macam itu keadaannya kan. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Keadaannya sedemikian. Bermakna kita mengakui kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kata inilah yang Allah ciptakan, dan setiap apa yang Allah ciptakan itu bukanlah keadaan yang sia-sia, bahkan mengingatkan kita kembali kepada kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, baik, seterusnya ya. Salah satu langkah yang semestinya ditempuh untuk menggapai makrifat kepada Allah ini ialah dengan menghadirkan makna Asmaul Husna, lalu makna tersebut dipatrikan di dalam hati hingga mampu memberikan pengaruh kuat di dalam hati dan menggerakkan kehidupan hatinya serta memenuhi sanubari dengan pengetahuan yang mulia ini. Jadi ini dia panggil sebagai kaedah. Okay, bagaimana kita ni nak menghayati Asmaul Husna, nama-nama Allah. Jadi satu, dia berikan kepada kita dengan, bagi saya, 3 keadaan. Satu ialah makna.
Okey, makna Asmaul Husna, menghadirkan makna Asmaul Husna pada hati kita. Kemudian makna tersebut kita pahatkan dalam hati sehingga boleh memberikan pengaruh pada hati kita tu tadi kan, pengaruh yang sangat kuat. Dan yang ketiga, menggerakkan hati kita serta ianya akan memenuhi seluruh keadaan diri kita dengan pengetahuan yang mulia ini. So ada tiga keadaan tadi. Ini langkah kita panggil mengenal Allah. Okey, satu tadi apa? Kita cari ni. Faham maksud Asmaul Husna. Dua apa? Kita patrikan dan makna yang letak dalam hati lah. Faham, masuk-masukkan dalam hati lah. Macam tu kan keadaan dia. Kalau belum faham tak? Faham Faham. Sebab ada saya takut bahasa saya tinggi sangat nanti tak faham. So saya tanya dulu. Okey. Memberi kesan pada hati. Sehingga setiap jalan hidup kita ini kan, bila kita lalui dengan 3 langkah ini, bila kita baca Asmaul Husna yang ada dalam Al-Quran, dalam hadis Nabi kan, ataupun bila kita melihat penciptaan langit dan bumi, keadaan ini akan membantu kita untuk melalui kehidupan. Baik, dia berikan contoh yang banyak di sini. Contoh yang banyak tapi tak ada contoh yang ni lah. Panjang saya nak bincang ni. Okay, contohnya sebagai berikut. Kita nak faham 3 langkah tadi kan dalam kita mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Apa ni? Okay, 3 langkah tu macam mana? Dia bagi contoh begini. Nama-nama Allah, nama-nama atau asma Allah yang memiliki makna keagungan, kemuliaan, kehormatan dan juga kewibawaan. Jadi kadang-kadang kita ni ada baca nama-nama Allah yang mengandungi kewibawaan, keagungan Allah Subhanahu Wa Taala, kemuliaan dan kehormatan yang ada pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dia kata ketika asma-Nya tersebut mengisi hati seorang hamba, akan tergeraklah ia untuk mengagungkan dan memuliakan Allah Jalla wa'ala. Di ketika nama-nama Allah yang mengandungi keagungan, kemuliaan, kehormatan dan juga kewibawaan itu mengisi hati kita bila kita baca dan kita faham makna tadi kan. Mula-mula faham makna, kemudian isi dalam hati, ia akan menggerakkan kita untuk mengagungkan dan memuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu faham Asmaul Husna penting. Kalau tak faham, kita susah nak agungkan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, saya bagi contoh. Satu zikir Nabi SAW ada pada satu hari Nabi ni menegur isteri baginda bernama Juwairiyah radhiyallahu anha. Dan saya rasa ramai yang tahu tentang hadis ini. Kenapa Nabi tegur Juwairiyah? Dia bukan berzikir lama, dia mengamal, dia duduk solat lama sangat. Jadi waktu tu Nabi solat keluar, solat subuh, okey, Juwairiyah masih solatlah dekat tempat ini kan. Sampailah waktu duha, Nabi pulang,
Juwairiyah masih lagi duduk di tempat ibadah dia. Sebab gini ya, wanita bila dia beribadah, kita kalau boleh dekat rumah ada satu tempat khusus yang buat kita ibadah. Okey, kita duduk di tempat yang situ, kita beribadah kepada Allah di tempat itu. Ini dipanggil sebagai apa bahasanya? Tempat lah untuk kita, orang perempuan ni ada tempat khusus untuk beribadah. Jadi isteri-isteri Nabi dia begitu, mereka ada tempat khusus untuk beribadah kepada Allah. So kalau kita rasa corner ni memang kita suka tempat tersebut kan. Kalau duduk sini macam makin khusyuk solat. So pilihlah tempat tu. Jangan anak, jangan cari tempat umi Jangan duduk sini dipotong. Kita jaga tempat tu sebab apa? Kita nak beribadah kepada Allah di tempat yang sama. Jadi Juwairiyah dia buat begitu. Nabi pulang, Nabi tengok dia, Nabi tanya dia, wahai Juwairiyah, adakah engkau dalam keadaan yang sama ini sebagaimana yang aku keluar tadi? Dia kata iya. Lalu Nabi SAW kata kepada Juwairiyah, hendakkah engkau tahu bahawa tadi aku keluar, aku ada menyebut 4 kalimat, yang mana 4 kalimat itu setanding dengan apa yang engkau buat daripada awal aku keluar tadi sampai dah aku pulang. Hanya 4 kalimat. Jadi Nabi ajar kepada Juwairiyah ini dengan zikir. Zikirnya apa? Okey. Siapa boleh cakap seorang? Saya nak dengar. Kalau cakap ramai-ramai, tak pernah nak dengar. Dia bunyi macam lebah. Kak Zah. Ingat tak? Lajunya. Okey, ada 4 kan? Okey, satu apa? Okey, sama-sama. Dia tak confident bila seorang-seorang. Pertama, Subhanallah wa bihamdi. Adada apa? Adada khalqihi. Second, wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. 4 kalimat ini yang Nabi kata setanding dengan apa yang dia buat sepanjang pagi. Itulah daripada awal subuh sampailah Nabi SAW pulang. Jadi kita nampak ini nama-nama Allah. Nama-nama Allah yang mengandungi kewibawaan, keagungan dan kemuliaan Allah Subhanahu wa taala. Keluar masuk. Keluar. Okey. Garang yang keluar. Nak tulis bahasa Melayu ke bahasa Arab? Melayu. Bahasa Arab? Melayu. Ustazah. Dua-dua boleh? Dua-dua ya Allah itu. Dua-dua tak cukup masa kakak. Melayu. Tapi kalau macam mana? Major Tiris? Dua-dua? Sini bully namanya ni. Tak, banyak benda nak cakap. Apa dia tadi satu? Subhanallah wa bihamdi adada khalqihi. Lepas tu walidah nafsi dulu ke walidah ta'ashi? Orang jangan terbalik pula. Walidah nafsi lah. Walidah nafsi kan? Saya dah lama-lama saya pula yang ini. Walidah nafsihi wa zinata arshihi wa midada okey, 1, 2, 3, 4. Ini dipanggil sebagai 4 kalimat yang Nabi kata jika dihitung ianya sama dengan apa yang Juwairiyah buat daripada awal
lepas subuh tu kan sampailah ke waktu duha. Jadi ini kita panggil sebagai nama-nama Allah yang memuji Allah Subhanahu Wa Taala, yang memiliki kewibawaan, keagungan, kemuliaan. Sebab apa tadi? Subhanallah wa bihamdi, maha suci Allah, dan dengan pujiannya itu ada khalqihi, sebanyak bilangan makhluknya. Kita tak tahu makhluk yang Allah ciptakan tu berapa banyak. Sebab makhluk yang Allah ciptakan bukan hanya kita saja, kan? Ada bahkan kecil-kecil kan, bakteria dan semua tu semua kita tak tahu apa yang Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan. Wa ridha nafsihi, keredaan pada dirinya. Wa zinata arsyihi, dan berat arasy Allah Subhanahu Wa Taala, dan berapa banyak bilangan kalimat-kalimat Allah Subhanahu Wa Taala. Ini semua bila kita nak terjemahkan dalam bahasa Melayu dengan perkataan yang tepat susah. Bagi saya ia menunjukkan kepada kemuliaan dan keagungan Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita baca tu kan kita dapat rasa, ush, betapa besar agungnya Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, kita nak mengamalkan tadi kan langkah nak kenal Allah tu. Kita baca zikir ni, kita kena faham maksudnya. Faham makna zikir itu. Kemudian baru kita dapat pahatkan dalam hati kita. Dan dalam keadaan semikian bila ia memberikan kesan pada hati, ia akan buat kita lebih lagi nak agungkan Allah, nak banyak berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, hadis ni riwayat siapa? Riwayat Imam Muslim. Hadis riwayat Imam Muslim. Saya tak tulis bahasa Melayu ya. Nak tulis bahasa Melayu juga? Tak payah betul tak payah betul. Okey, seterusnya kita lihat contoh berikutnya. Ini contoh ini berkaitan dengan keagungan, kemuliaan, kehormatan dan juga kewibawaan Allah. Jadi saya berikan contoh zikir ini untuk menunjukkan orang yang dia beramal dengan Asmaul Husna tu tadi akan dapat menghadirkan rasa keagungan kepada Allah dalam hati dia. Seterusnya kita ada contoh yang kedua diberikan kepada kita, asma Allah yang mengandung makna keindahan, kebaikan, kebajikan, kasih sayang dan kemurahan. Jadi dia kata ketika asma Allah ini mengisi hati orang yang membaca tu kan, berkaitan dengan kasih sayang, kemurahan Allah, maka akan mendorong dirinya untuk mencintai, merindukan, memuji dan bersyukur hanya kepada Allah. Ini contoh, kita ambil contoh dalam surah Az-Zumar ayat yang ke-7. Okey, surah Az-Zumar ayat yang ke-7. Doa malaikat untuk orang yang bertaubat. Kita bila baca surah Az-Zumar ayat yang ke-7 ni, kita akan nampak masya-Allah bagaimana para malaikat ini mendoakan orang-orang yang beriman, yang bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang faham dengan makna doa kan, dia akan dapat rasa tentang kasih sayang, keindahan dan kemurahan yang ada pada Allah Subhanahu Wa Taala. Pada ayat yang ke-7 dalam surah Az-Zumar, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Alladzina yahmiluna al-'arsya wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim." Malaikat yang memikul arash dan malaikat yang berada di sekeliling arash Allah, mereka ini yusabbihuna bihamdi rabbihim, mereka bertasbih memuji Tuhannya, wa yu'minuna bih, dan beriman kepadanya, wa yastaghfiruna lilladina amanu, dan mereka memohon ampun bagi orang-orang yang beriman dengan berdoa merayu kepada Allah. Jadi malaikat yang memikul arasy Allah dan malaikat yang berada di sekeliling arasy Allah ini bukan kita kata saja-saja duduk macam tu, tetapi mereka ada tugas, iaitu bertasbih, sedihnya lagu. Tak berhenti pula. Aduh, macam dah bunyi. Tak
Tak apa, tu tak ada channel kufrannya. Kalau kufran tu lagi tak boleh. Okey, jadi kita lihat di kalangan malaikat ni, tadi malaikat apa? Memikul arasy Allah. Kemudian dan yang mengelilingi arasy Allah. Mereka ini bertasbih kepada Allah, memuji Allah, beriman kepada Allah, dan mereka memohon ampun untuk orang-orang yang beriman. Bagaimana doanya? Mereka doa gini, Rabbana wasi'ta kulla syai'ir rahmah. Nampak ini berkaitan dengan kebaikan, rahmat, bagi kasih sayang, kemurahan Allah. Rabbana wasi'ta kulla syai'ir rahmah wa ilma. Wahai Tuhan kami, rahmat-Mu dan ilmu-Mu meliputi segala-galanya. Faghfir lilladzina tabu. Maka berilah keampunan kepada orang-orang yang bertaubat. Wattaba'us sabila, dan orang yang dia mengikuti jalan. Kita bincangkan orang yang mengikuti jalan Allah. Malaikat bila kita ni ikut jalan Allah, dia akan doakan untuk kita. Bila kita istiqamah pada jalan yang lurus, malaikat akan doa kita dengan doa ini. Minta kepada Allah setiap hari untuk orang yang berada di atas jalan Allah, yang ikut jalan Allah. Dan mereka juga berdoa kepada Allah supaya kita ni orang-orang yang beriman, waqihim azabal jahim, dan peliharalah mereka dari azab api neraka. Surah apa tadi? Az-Zumar ayat 7. Okey, jadi malaikat doa. Dengan kita nampak lain. Habis ayat apa? Salah? Sekejap Habis mana saya baca ayat apa? Sabar. Habis ayat, dah cari ke ayat apa? Bukan? Tak type tadi. Oh, surah Ghafir. Ya Allah. Surah Ghafir. Sorry. Terima kasih betulkan saya. Ni yang bagus. Asal keluar surah Zumar Dekat app saya keluar surah Zumar. Cuba cari surah Ghafir, betul tak? Ghafir ayat 7. Betul? Betul lah. Inilah kata apps juga tak membantu. Apps dia salah. Okay, surah Ghafir ayat 7. Betul Tak ada kesilapan lagi? Okay, terima kasih betulkan saya. Macam ni lah bagus, kau tak senyap. Ya, macam kan. Okay, surah Ghafir ayat 7 tadi, malaikat berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk orang yang beriman. Jadi ini bukan malaikat yang kaleng-kaleng. Bukan kaleng-kaleng malaikat, bukan calang-calang malaikat ini. Sebab malaikat yang memikul arasy, malaikat yang mengelilingi arasy ialah malaikat yang paling dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang sangat dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mereka berdoa untuk orang-orang yang beriman tadi dengan rahmat Allah. Okay, pertama sekali nampak mereka tu kita kata bertawassul tu. Rabbana wasi'ta kulla syai'ir rahmatan wa ilma. Wahai Tuhan kami, rahmat-Mu dan ilmu-Mu meliputi segala-galanya. Sebelum minta, maknanya mereka cakap tu tentang keilmuan, kekasih sayang Allah, rahmat Allah. Mereka puji Allah dengan apa yang ada pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sifat Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, yang memiliki ilmu yang sangat luas. Jadi ini kita panggil sebagai keindahan, kebaikan, kebajikan, kasih sayang dan kemurahan yang ada pada Allah. Dengan apa yang Allah ada itu, mereka baru minta kepada Allah. Faghfir, ampunilah orang-orang yang bertaubat. Faghfir lilladzina tabu wattaba'u sabila, dan ikut jalan engkau. Waqihim azabal jahim, dan peliharalah mereka daripada azab api neraka. Jadi kita sebagai seorang muslimah, bila kita baca ayat ini, kita nampak Allah Subhanahu Wa Taala dengan penuh kasih sayang, dengan penuh rahmatnya, dia itu bila kita bertaubat, Allah Subhanahu Wa Taala dia memang akan ampunkan kita daripada dosa-dosa kita. Dan Allah Subhanahu Wa Taala, Nabi sallallahu alaihi wasallam ingat kepada kita, Allah membuka tangannya kepada orang yang bertaubat setiap hari. Itu sifat Allah, menerima taubat. Boleh tak kita kata orang kita, kau boleh tolong terima taubat aku? Makhluk tak boleh terima taubat kita.
Makhluk tak boleh, kita kata kalau kita tak ada buat salah dengan dia lah, dia tak boleh, tak apa, aku bagi kau pengampunan, mudah-mudahan semua hapus dosa kau. Tak ada yang boleh merepek lah. Kita tak boleh, kita sebagai makhluk tak boleh begitu kan. Yang ada sifat ini hanya Allah. Dan kita nampak sifat ini bukti kasih sayang Allah, rahmat Allah, betul-betul yang Allah berikan kepada para hamba-Nya, dan tidak ada pada makhluk. Bila kita baca ni, Masya Allah kan? Subhanallah, malaikat sendiri yang kita kata tidak memiliki dosa di kalangan malaikat, mereka meletakkan Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan sifat yang begitu cantik, indah sebelum meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini bila orang yang baca ayat ini, dia faham maksud tadi kan, tentang sifat Allah itu, tentang rahmat Allah, kasih sayang Allah, dalam hati dia boleh bergetar. Kalau betul-betul lah dia faham maksud tu, bergetar hatinya, akan jadi orang yang tadi dikata mendorong dirinya untuk mencintai, merindukan, memuji dan bersyukur hanya kepada Allah. Kita baca ni, Masya Allah, saya bersyukur, saya jadi orang yang beriman kepada Allah, saya bersyukur menjadi orang yang bertaubat kepada Allah, saya jadi orang yang sangat rindu pada Allah, sangat cinta kepada Allah. Kerana apa? Allah Subhanahu Wa Taala tidak melihat saya ni sebagai seorang pendosa yang tak diampuni dosanya. Kita akan rasa begitu. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala akan ampunkan dosa-dosa kita walaupun dosa kita setinggi langit, seluas bumi. Itu kata Allah. Bila hamba tu datang pada Allah dalam keadaan yang dosanya setinggi gunung, seluas bumi, aku akan datang pada hamba itu dengan syarat engkau tak syirikkan Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, itu mafhum hadis ni saya sebutkan. Hadisnya panjang, saya sebutkan mafhumnya sahaja. Tapi Allah kata pada kita, datang pada aku, bahawa kau mohon ampun, minta taubat pada aku akan beri. Itu tunjuk apa? Sifat Allah, kasih sayang Allah, rahmat Allah. Kita baca ayat Al-Quran begini dan hadis-hadis Nabi SAW yang begini, dia akan buka hati kita, dia akan dorong hati kita. Ya Allah, betapa Allah tu sangat indah, sangat maha pengasih, sangat maha penyayang, yang memberikan kepada hamba-Nya dengan sangat kasih sayang, tanpa kira siapa kita ni kan? Kadang-kadang kita rasa kita buat dosa sangat besar, tapi rahmat Allah tu begitu luas. Kita fikir gini kan, semalam kita buat dosa, hari ini kita boleh lagi bernafas, hari ini kita boleh lagi keluar dengan keadaan yang cantik, dengan keadaan yang baik. Orang lain tak tahu dosa yang kita buat. Ini rahmat Allah. Orang lain tak tahu apa kita buat antara kita dengan Allah. Kita nampak ini kasih sayang Allah. Bayangkan kalau Allah tu, dia tengok kita buat dosa, terus terang-terang ditayangkan dosa kita, kita takkan keluar rumah, kita malu nak hadap orang ramai. Tapi kerana keindahan yang ada pada Allah, yang Allah miliki pada nama-namanya, pada sifatnya, Allah tutup aib kita. Allah tutup serapat-rapatnya aib kita. Kerana rahmatnya, kasih sayangnya sangat luas pada hamba. Itu pun kadang-kadang kita fikir, kita tak bersyukur pada Allah kan. Kita rasa macam bebas, apa-apa pun lah, suka tinggal apa-apa. Orang yang dia faham dengan Asma'ul Husna ini kan, hati dia Masya Allah, baca ayat Quran, baca hadis Nabi, ada Asma'ul Husna pada ayat Al-Quran, pada hadis Nabi itu, terus jiwanya mantap, hidup, rasa terus rindu pada Allah, ingat bahawa Allah Subhanahu Wa Taala itu maha pengasih, maha penyayang, dan dia takkan ada rasa untuk tinggalkan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi bayangkan kalau kita tak faham makna kan, kita rasa macam biasa je, Rabbana wasi'ta kulla syai'in rahmah. Apa? Allah tu maha luas, rahmat Allah luas. Tapi bila kita cuba bayangkan hidup kita 24 jam, sehari-hari dalam hidup kita ni, kalau tak ada rahmat Allah, kita tak ada apa-apa. Tak, kosong, kita tak ada apa-apa. Semalam saya duduk dengan kawan saya, ada satu perkataan yang dia kata,
kita selalu takut dengan kita punya future kan. Kita takut dengan masa depan kita sebab kita tak tahu apa sebenarnya masa depan kita ni bagaimana. Kita risau, kita bimbang lagi. Macam contoh, kita rasa sekarang kita dah stable, kita dah bahagia kan. Dan ada satu saat kita boleh buat pilihan yang kita bimbang pilihan itu adalah pilihan yang kita baik untuk kita. Sehingga kita risau kita akan hilang apa yang kita ada pada hari ini. Tapi kata-kata dia ingat kepada saya, apa yang Andy lalui pada masa lalu itu semua, ia sebenarnya adalah rahmat Allah untuk ingatkan kita bahawa jangan pernah risau apa pun yang akan berlaku pada masa depan. Sebab semua pada ilmu Allah, bukan ilmu kita. Itu sifat Allah kan. Kita rasa kita dah cukup bagus, kita rasa kita dah cukup bijak, kita rasa kita dah cukup ada kekuatan untuk menentukan sesuatu. Tetapi Allah itu yang lebih tahu mana yang terbaik untuk kita. Tugas kita memilih. Tapi kalau pilihan kita adalah pilihan yang mungkin tak tepat dan sebagainya, itu ujian daripada Allah. Sebab ilmu Allah mengatasi segala-galanya. Bukan sebab Allah tu nak mengambil kembali kebahagiaan kita dan sebagainya. Bukan begitu. Betul lah dia mengembalikan kita kepada kasih sayang Allah tu semula kan, tentang ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu kalau kita lihat pada perenggan yang berikut di sini kata apa? Tak kala asma Allah yang bermakna keagungan, kebijaksanaan, ilmu dan kekuasaan mengisi hati seorang hamba. Kita tahu tentang kekuasaan Allah, kita tahu tentang ilmu Allah, kebijaksanaan Allah, dan kita faham tentang semua itu, maka akan muncul dalam diri kita perasaan tunduk, khusyuk dan juga kepasrahan terhadap Allah. Kita akan rasa begitu. Sebab kita tahu Allah itu yang maha bijaksana, kita tak bijak. Allah Subhanahu Wa Taala itulah yang berkuasa di atas segala-galanya. Dan Allah Subhanahu Wa Taala itulah yang berkuasa mengisi hati seorang hamba. Sebab itu kalau kita lihat dalam doa istikharah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Subhanahu Wa Taala, Nabi SAW perintahkan kepada kita doa. Nabi kata, iza hamma, jika sekiranya ada sesuatu perkara yang merisaukan kamu, ada satu perkara yang kamu rasa penting sangat nak buat keputusan, Nabi SAW ingatkan kepada kita, falyarka, hendaklah kalian rukuk kepada Allah pada solat 2 rakaat lalu doa. Doa ini, doa istikharah ni kalau kita faham, ia mengandungi nama-nama Allah yang sangat agung, menunjukkan tentang kebijaksanaan, menunjukkan tentang ilmu, menunjukkan tentang kekuasaan yang ada pada Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi SAW kata apa dalam doa ini? Kita minta kepada Allah, Allahumma inni astakhiruka bi ilmik. Nampak ya? Ya Allah, aku memohon petunjuk, memohon pilihan dengan ilmu-Mu, bukan ilmu kita. Kan? Kita minta pada Allah dengan ilmu Allah, bukan dengan ilmu kita. Kita tahu, oh gini, oh, apa tu, perkara ni macam ni, macam ni, macam ni. Tetapi Allah tu lebih tahu bagaimana keadaannya. Sebab tu kita minta pada Allah dengan ilmu Allah, bukan dengan ilmu kita. Kemudian Nabi ajar kita dengan doa ini, Nabi kata apa? Wa astaqdiruka biqudratika. Dan aku mohon takdir dengan takdirmu, bukan kita yang tentukan takdir. Lalu doanya wa as'aluka min fadlikal azim. Dan aku memohon dengan keagungan, dengan kemuliaan yang sangat agung. Starting je doa istikharah ini, bila kita baca, subhanallah, Asma'ul Husnanya sangat tinggi. Bila minta pada Allah, minta dengan ilmu Allah. Bila minta takdir tu, minta dengan takdir Allah. Bila minta pada Allah, minta dengan keagungan Allah. Ini semua sifat-sifat Allah. Lalu Nabi kata apa? Wa anta 'allamul ghuyub, dan engkaulah yang mengetahui perkara-perkara yang ghaib. Banyak perkara kita tak tahu. Walaupun kita rasa kita pandai kadang-kadang dalam hidup ni. Kata, oh tak nak lah, ni tak bagus ni, oh ni lagi bagus. Kita rasa pilihan kita tepat, tetapi Allah itu lebih mengetahui. Kemudian yang paling penting doa ini, kita minta kepada Allah, Allahumma in kunta ta'lam, ya Allah, sekiranya engkau tahu, anna hadzal amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa akibatul amr. Ya Allah, ya Tuhanku, jika sekiranya engkau tahu bahawa perkara ini adalah perkara yang baik untuk aku, bukan untuk kita saja, tapi kita minta pada Allah untuk fi dini, untuk agama kita, untuk kehidupan kita,
dan untuk natijah di belakang yang maknanya future, kan, untuk future. Kalau ia baik, Nabi kata faqdurhu li, takdirkanlah ia untuk aku. Tetapi wa in kunta ta'lam anna hadzal amr, tapi ya Allah, kalau engkau tahu bahawa perkara ini adalah perkara yang syarrun li, perkara yang buruk untuk saya, sekali lagi pada agama saya, dalam kehidupan saya, untuk kebelakangan nanti, okey, maka apa yang Nabi ajar pada kita, minta pada Allah, fasrifhu anni wasrifni anhu, jauhkanlah dia daripada aku dan jauhkanlah aku daripada dia. Kerana tadi awalnya kita buka doa ni dengan apa? Allah itulah yang berilmu, kita tak tahu apa-apa. Kita sebagai hamba, tugas kita minta pada Allah yang mana baik untuk kita, dan minta pada Allah kalau perkara itu buruk, jauhkan. Kemudian doa ini ditutupi dengan satu ungkapan kata yang bagi saya sangat cantik. Waqdir li khair. Kita minta pada Allah, takdirkanlah untuk saya perkara yang baik. Hai sukana, yang sebab macam apa sekalipun, thumma raddini bi, kemudian kau redalah aku dengan perkara yang baik itu. Sebab kadang-kadang kita dapat perkara yang baik, tapi perkara yang baik itu Allah tak redha pada diri kita. Dan kita nak apa yang baik Allah takdirkan dalam hidup, itulah yang menjadi keredaan Allah Subhanahu wa taala. Doa ini menunjukkan kepada kita bagaimana berkuasanya Allah Subhanahu wa taala. Saat kita sebagai hamba yang sangat lemah, kita minta kepada Allah, dan kita minta kepada Allah agar Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita dengan satu kepastian yang mana ada pada ilmu Allah Subhanahu wa taala. Dalam keadaan-keadaan yang begini, bermakna kita memang perlukan Allah Subhanahu wa taala dalam hidup. Kita tak boleh menentukan sesuatu kalau sekiranya Allah Subhanahu wa taala tidak lorongkan kita pada keadaan itu. Ya, sebagai seorang hamba, kita ni perlu ingat bahawa Allah yang Maha Berkuasa, Allah yang memiliki ilmu yang sebanyak-banyaknya, minta sesuatu yang baik pada Allah, minta sesuatu yang memang kita rasa inilah takdir yang Allah Subhanahu wa taala berikan dan Allah redha dengan takdir itu. Walaupun doanya panjang, tetapi intipatinya sangat jelas kepada kita bahawa Asma'ul Husna yang ada pada doa tersebut, itulah yang akan mendorong hati kita tunduk dan pasrah kepada Allah. Sebab kita tak boleh tunduk dan pasrah pada keputusan kita sendiri. Yang kita tunduk dan pasrah itu hanyalah pada keputusan Allah Subhanahu wa taala. Okey, kemudian contoh kita yang keempat, kita ada 3 contoh kan tadi kan. Satu, doa Juwairiyah tadi. 3 surah Ghafir ayat 2 surah Ghafir ayat yang ke-7, doa para malaikat tadi untuk orang yang bertaubat. Dan ketiga tadi doa istikharah. Okey, yang keempat ialah tentang pengetahuan, keahlian, penglihatan dan pengawasan serta persaksian yang mengisi hati seorang hambanya, iaitu sifat-sifat Allah yang berkaitan tentang pengetahuan Allah, keahlian Allah, penglihatan Allah dan pengawasan Allah serta persaksian, yang mana ia mengisi hati seorang hambanya, maka akan timbul perasaan selalu di bawah pengawasan Allah, baik dalam gerak maupun diam. Jadi kita ni bila kita baca sesuatu berkaitan dengan nama-nama Allah yang ada sifat-sifat Allah, begitu kan, tentang pengetahuan, keahlian, penglihatan, pengawasan dan persaksian ini, kita akan rasa Allah itu sentiasa ada dengan kita dan Allah itu mengawasi kita. Ini sebagaimana doa yang biasa kita baca setiap pagi dan petang. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Doa ini keseluruhannya mengandungi nama-nama Allah yang agung, sehingga kita rasa bila kita baca, kita berada dalam pengawasan Allah. Sebab tu Nabi kata, siapa yang baca doa ini 3 kali petang, 3 kali pada waktu pagi dan petang, orang itu tidak akan ditimpa pada dengan satu perkara yang buruk. Okay, Nabi SAW ingatkan kepada kita begitu. Makanya bila kita baca nama-nama Allah ini dalam doa itu tadi kan, kita rasa Allah lah yang jaga kita. Tak ada satu perkara buruk yang akan berlaku melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala.
Okey, so contoh yang keempat tadi ialah bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Seterusnya contoh yang kelima di sini. Tadi maksudnya begitu juga timbul perasaan senantiasa terjaga dari gangguan fikiran yang buruk dan keinginan jahat. Itu masuk pada poin yang keempat. Dan tatkala asma Allah yang mempunyai makna, kekayaan dan kelemah lembutan mengisi hati seorang hamba, maka akan muncullah sikap selalu berharap dan memerlukan Allah. Ini kalau kita baca Asma'ullah, Asma'ul Husna berkaitan Allah, yang ada tentang kekayaan Allah, yang mengisi kelembutan, mengisi kelemah lembutan Allah, yang dapat mengisi hati kita, maka akan muncullah sikap kita yang selalu nak berharap pada Allah dan memerlukan Allah, serta hanya berpaling kepadanya di setiap waktu dan keadaan. Sebab itu kita lihat gini ya, doa-doa yang berkaitan dengan kesedihan ini, dia tak mengungkapkan kata-kata ya Allah aku sedih. Doa-doa yang Nabi ajar pada kita ketika sedih kita baca, tak ada ungkapan kata ya Allah aku sedih, ya Allah hati aku pecah ke apa, runtuh ke apa. Tak ada. Ayat-ayat begitu tak ada. Tetapi doa kesedihan biasanya ialah berkaitan dengan nama-nama Allah. Okey, contoh kita ambil dalam hadis riwayat Imam Al-Bukhari, Nabi SAW bersabda, Nabi kata, Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yad'u indal karbi. Ibn Abbas radhiyallahu anhu dia ceritakan Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa ketika sedih, yang doa yang Nabi baca la ilaha illallahul azimul halim, la ilaha illallah rabbus samawati wal ardi wa rabbul arsyil azim. Doa ni doa berkaitan dengan nama-nama Allah kan? Tak ada doa kata ya Allah aku sedih, ya Allah tolong ya Allah. Tak ada. Doa tak gitu. Tapi bila Nabi sedih, Nabi doa, Nabi gunakan nama-nama Allah yang ada kelemah lembutan. Nabi doa dengan nama-nama Allah yang menunjukkan tentang kekayaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu di situ pertama sekali Nabi puji Allah. La ilaha illallahul azimul halim. Tidak ada Tuhan melainkan Allah yang maha agung, yang maha santun. Al-azimul halim, yang maha agung, yang maha santun. La ilaha illallah rabbus samawati wal ard. Tidak ada Tuhan melainkan Allah, Tuhan langit dan bumi. Ini kita panggil sebagai kekayaan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah itu maha kaya. Kenapa? Sebab Allah memiliki langit dan bumi, juga segala isi yang ada pada langit dan bumi. Kita makhluk tak, walaupun kita kata kita kat long kawasan, kan tak, kita kawasan tu just area je, bukannya kawasan lain kita miliki itu je. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala semua kawasan milik Allah, bahkan setiap isinya adalah milik Allah. Itu bukti Allah maha kaya. Ada kekayaan Allah. Nampak dalam doa ini. Lalu Nabi tutup doanya wa rabbul arsyil azim, dan Tuhan arasy yang maha agung. Arasy itu hanya milik Allah. Kita makhluk memang takkan memiliki arasy Allah Subhanahu Wa Taala. Ini bukti juga kekayaan Allah. Sebab itu tadi kan dia kata orang yang dia tatkala asma Allah yang mempunyai makna kekayaan dan kelemah lembutan itu dia mengisi hati seorang hamba. Sebab tu bila kita sedih, kita baca nama-nama Allah ini, kita doa dengan nama-nama Allah ini, maka kita dapat rasa Allah itu maha kaya, Allah itu maha kelemah lembutannya sangat sekali ada pada Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga kita akan jadi orang yang selalu berharap hanya pada Allah berdasarkan kekayaan dan kelemah lembutan Allah Subhanahu Wa Taala itu tadi. Dan kita akan harapkan Allah, kita hanya akan berpaling pada Allah dalam setiap waktu dan keadaan. Tak kiralah sama ada kita suka maupun duka, kita senang ataupun kita susah, kita akan terus menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam semua keadaan. Pentingnya ya, bila kita susah, kita sedih, kita berdoa dengan nama-nama Allah yang begini,
untuk mengingatkan bila Allah Subhanahu Wa Taala keluarkan kita daripada kesusahan dan kesedihan itu, kita akan masih lagi ingat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan lupa pada Allah yang telah menyelamatkan kita. Kita kadang-kadang bila kita susah, kita sedih, kita sangat dekat pada Allah. Tapi bila Allah Subhanahu Wa Taala dah mengabulkan doa kita, Allah Subhanahu Wa Taala dah selamatkan kita, kita akan tinggalkan doa. Kan? Kita akan mula tak ingat dah nak tahajud. Kita dah mula dah tak ingat dah nak baca Quran. Sebab apa? Kita dah senang. Tak payahlah, susah je baca Quran. Macam tu kan? Susah je baca Quran. Tak Quran baca setiap hari. One page. One page. Yes, one page. Betul. Apa dia? Yes, minimum one day, one page. Kalau tak boleh one day, one page, setengah page. Tak boleh setengah page, satu ayat. Alif Lam Mim. Boleh? Yasin. Janganlah macam tu sekali. Lokeknya lah kita. Allah tadi kan Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Kaya, Maha Rahmat je pada kita. Kita baca Quran, Yasin je. Dah sudah satu hari satu ayat je. Lokek kan? Nampak lokek kita kan? Jangan lokek dengan Allah. Allah tak pernah lokek dengan kita. Betul tak? Allah tu sangat pemurah. Dengan sifat Allah yang sangat pemurah itu, kita kenaklah kan? Saya kata, bukan saya nak samakan kita dengan Allah dengan makhluk ya. Kita kalau tahu orang tu banyak sangat berjasa dengan kita, apa yang kita buat? Kita akan sungguh-sungguh kan untuk baik dengan dia. Susah nak tolak tak apa dia minta. Susah cakap, sebab dia dah tolong saya banyak. Kita terhutang budi, kita kata tu kan. Aku terhutang budi lah dekat dia. Susah aku nak cakap. Kita nak tak nak, kita ikut juga. Tapi tak rasa terhutang budi ke dengan Allah? Allah lagi patut kita terhutang budi. Kita kena ingat gini ya, Allah hadirkan seseorang dalam hidup kita yang bantu kita sampai kita terhutang budi itu. Kalau bukan dengan izin Allah, tak rasa terhutang budi kita pada orang itu. Allah yang hadirkan orang itu. Kerana apa? Allah tu Maha Pengasih, Maha Penyayang. Kerana doa kita, kita minta Allah, kita susah, kita minta Allah, ya Allah kau bantu aku. Allah bantu kita. Allah datangkan orang untuk kita. Kan? Dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi yang kita ingat orang itu. Yang kita ingat orang itu. Sedangkan Allah yang hantar orang itu. Tapi kita ingat orang tu, oh dia tolong saya. Tapi siapa yang hantar orang tu? Kita lupa. Sebab tu kita mesti balik pada Allah. Balik pada Allah SWT. Kalau bukan kerana izin Allah, kalau bukan kerana kekuasaan Allah, ni semua sifat Allah. Kalau bukan kerana kasih sayang Allah, kelemah lembutan Allah, kekayaan Allah, Allah tak hantar orang ni untuk tolong saya. Itu cara kita. Bukan hanya semata-mata ingat orang ni. Sebab apa gini? Kalau kita dah ada rasa sangat berterima kasih pada Allah ya, perasaan-perasaan ini dia akan bantu kita untuk lebih jadi orang yang bersyukur. Orang yang kalau solatnya betul-betul, solat tak nak orang kata solat saja-sajalah gitu. Dia akan sangat menjaga solatnya, akan sangat menjaga zikirnya, akan sangat menjaga bacaan Al-Qurannya. Jadi sebab tu saya kata jangan lokek dengan Allah. Kerana apa yang kita ada di atas muka bumi ini semua atas kasih sayang Allah, rahmat Allah beri pada kita. Kalau Allah tak beri semua tu, kita tak ada apa-apa kan. Banyak kali saya ingatkan, kalau Allah tak ada rahmat daripada kita, kita kosong, zero, tak ada apa-apa kita. Orang yang susah pun Allah masih bagi rahmat pada dia. Apa dia? Hidup. Nafas itu rahmat Allah, nikmat Allah. Bagi nafas. Kenapa bagi nafas? Kita ni bila kita ada nafas, itulah masa kita beribadah. Itu rahmat. Bila kita ada nafas, itulah masa untuk kita beramal. Kalau kita dah meninggal, dah tak ada apa-apa. tak boleh buat apa-apa kita. Berapa ramai orang yang mati nak naik balik kan? Tujuannya nak beramal soleh. Nak beramal soleh, tujuannya nak bersedekah. Sebab hanya dengan nafas itu, amal soleh kita Allah nilai. Kalau kita mati, kita nak sedekah, macam nak sedekah? Kita mati nak solat, tak ada, dah habis, expired. Tak ada ruang. Semua tak ada ruang. Sebab tu saya kata, kalau orang miskin sekalipun, dia masih lagi Allah berikan rahmatnya apa? Nafas. Bermakna Allah bagi dia peluang untuk doa, Allah bagi peluang untuk angkat tangan, Allah bagi dia doa, Allah bagi dia peluang untuk solat, Allah bagi dia peluang untuk beramal soleh. Itu rahmat Allah. Sebab tu jangan kita sia-siakan nikmat kita ni hidup.
Saya ingat masa saya operation tu, saya rasa ya Allah. Bila sedar tu daripada surgery tu kan, rasa rahmat. Allah masih lagi bagi aku kesempatan untuk solat. Walaupun terpaksa solat dekat atas katil hospital. Rahmat Allah. Tak apa. Yang penting Allah dah bagi saya sedar. Kadang ada orang tanya, ini pun nak solat? Sakit-sakit pun nak solat, tak payahlah. Kan bukannya boleh bangun. Tak boleh gitu kita. Sebab kita dah bangun tu, dah celik mata tu, kekuatan yang Allah bagi nafas tu, subhanallah rahmat. Bagaimana cara kita bersyukur pada Allah? Solat. Terus solat. Syukur pada Allah. Itu tanda kita ni tahu Allah itu maha berkuasa. Bayangkan, lepas keluar teater tu, operation teater tu, tak buka mata, tiba-tiba gelap je. Tiba-tiba gelap. Saya takut tau. Saya takut betul tu kan. Ini kalau keluar ni ini kalau keluar ni terus gelap macam mana? Itu je saya fikir. Walau orang kata, alah bukannya aku sangat pun, ramai orang operation selamat. Betul lah, tapi kita tak tahu takdir Allah untuk diri kita. Kan tak pernah tahu takdir Allah. Memanglah orang operation sama je. Orang tu pun operation fibroid hidup sampai sekarang kan. 10 tahun dia hidup selamatnya. Betul lah. Takdir dia, Allah takdirkan dia hidup selamat, sihat sampai sekarang. Takdir kita mungkin dengan kerana kau operation fibroid tu kau meninggal, kita tak tahu takdir kita bagaimana. Jantung macam nak putus. Dia takut tu kan. Tak boleh bangun. Bila nurse panggil saya tu, saya tak boleh buka mata. Maksud saya dah takut dah. Kita sedar, tapi bila dia panggil kita tak boleh buka mata, saya dah takut dah mati. Ini kalau tak bangun terus, macam mana? Kuatkan perasaan tu, minta pada Allah, ya Allah, Allah, bangunkan aku. Buka mata akhirnya, subhanallah. Bila dapat buka mata tu, nikmat saya kata. Walaupun sakit lah kan, nikmat, sangat nikmat. Maknanya ada lagi, tapi tu masih lagi fikir lagi, hidup lagi ke tak? Yelah, buka mata. Lepas tu hidup lagi ke tak? Ramai orang buka mata, lepas tu innalillah. Fikir lagi kan? Kita fikir lagi keadaannya berapa hari lepas tu. Cuma nak katanya, macam orang kata hidup mati hidup semula lah kan. Mati hidup semula kan keadaan tu kan. Subhanallah, nikmat sangat. Bila dapat bernafas, dapat lagi lihat orang sekeliling kita, orang yang kita sayang dalam keadaan yang sakit tu, subhanallah. Allah berikan semua tu kan pada diri kita. Setiap makna gini, kita fikir gini, setiap ujian Allah, dia akan kembalikan kita kepada jalan untuk ma'rifatullah tu tadi. Untuk kita lebih kenal pada Allah. Setiap ujian Allah, tak kira apa pun ujian dalam hidup kita. Kan? Kena fibroid ke, kena cyst ke, kena apa-apalah, beranak pun hujan ujian Allah, itu semua dia akan kembalikan kita kepada ma'rifatullah. Dia akan buat kita lebih kenal pada Allah. Kerana apa? Kekuasaan Allah. Orang kata, kalau kau buat gini nanti susah tu, nanti gini, macam itu kan. Kalau kau buat gini nanti susah, nanti tak hidup lama. Tak hidup lama, nanti gini susah, banyak complication dan sebagainya. Tapi yang kita, pergantungan kita pada kata-kata manusia ataupun pada kata-kata Allah? Pada Allah. Pada kata-kata Allah, maknanya pada Al-Quran Al-Karim, firman Allah SWT yang banyak mengandungi asma'ullah di dalamnya. Sebab tu, mereka yang dekat dengan Al-Quran, dia lebih mantap tau jiwa dia. Dalam apa juga keadaan. Okey? Baca Al-Quran setiap hari. Jangan tinggal. Sebab dia akan buat kita mantap, sedih, suka, gembira kan. Kalau rasa tadi pagi tertinggal, malam qadakkan. Tadi kata apa? Kak Nani kata apa? Satu hari satu page. Satu hari satu page kan? Okey. Tadi pagi lepas subuh tak sempat dah, ngantuk tidur balik kan tadi kan? Tak apa. Dia lepas maghrib qadak jadi 2 muka surat. Macam tu keadaan kita. Sebab apa? Kita tak nak lokit dengan Allah. Kita nak sentiasa rahmat Allah Subhanahu Wa Taala itu meliputi kehidupan kita. Jadi apa pun kita buat, kita ingat Allah itulah yang menentukan, yang maha berkuasa, dialah yang akan menentukan. Maka kita perlu sentiasa jadi seorang hamba Allah yang ingat pada jalan ma'rifatullah itu tadi. Supaya kita dekat, kita rasa nyaman tadi kan. Kita rasa kenal Allah, kita rasa hati kita tenang, kita rasa tenang bila kita melaksanakan amalan ibadah. Tapi semua itu kita tak boleh raih melainkan dengan kita dapat kenal Allah Subhanahu Wa Taala melalui Asmaul Husna. Okey, baik, terus di sini. So tadi kita ada 5 tau. 5 contoh kan diberi kan. Okey, satu apa? Ulang kembali boleh? Satu apa? Contoh yang pertama tadi apa?
Dah lupa dah. Okey, itu tentang apa? Tentang keagungan. Okey, tentang keagungan, kemuliaan, kehormatan dan kewibawaan Allah. Contoh kita berikan tadi apa? Doa Juwairiyah. Okey, zikir doa Juwairiyah. Zikir dan doa Juwairiyah radhiyallahu anha. Juwairiyah siapa? Nasib baik nak cakap jalan sebelah. Okey. Okey, seterusnya yang kedua, contoh kedua apa tadi? Doa malaikat. Untuk siapa? Orang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, orang yang berada di atas jalan kebenaran, kan? Okey, untuk orang-orang ini kita panggil dalam doa tersebut ada Asmaul Husna yang mengandungi makna keindahan, kebaikan, kebajikan, kasih sayang dan kemurahan. Okey, contoh yang ketiga, doa istikharah. Tentang apa tu? Tentang asmaullah yang mana? Tentang ilmu Allah, kekuasaan Allah, keagungan dan kebijaksanaan Allah. Seterusnya yang keempat, doa apa? Doa menolak mudarat. Okey, doa yang menolak mudarat tadi, bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Baca berapa kali? 3 kali. Pagi petang? Pagi dan petang. Okey. Di situ ada mengandungi tentang apa? Pengetahuan, keahlian, penglihatan, pengawasan tu maksudnya jagaan pemeliharaan. Pengawasan maksudnya pemeliharaan, penjagaan Allah serta persaksian. Persaksian maksudnya Allah nampak apa yang berlaku pada diri kita. Baik, yang terakhir yang kelima, contoh tentang apa? Doa kesedihan tadi kan yang Nabi baca kan? Dapat tak doa tadi saya baca? Dapat tak? Sikit. La ilaha illallah. Oh, tak dapat dah. La ilaha illallah Al-Azimul Halim. Okey, itu satu. Kemudian Rabbul Arsh wa Rabbus samawati wal ard Rabbul Arshil Azim. Okay, ada tiga. Nak tulis ke tak nak tu? Tulis. Alah, Kak Maria. Tulis. Lembut je tulis. Oh, salah tulis macam screenshot Allah. Ambil gambar ya. Kalau nak ambil gambar, kena ambil gambar saya sekali tau. Apa makna halim? Santun, lemah lembut. Boleh kita kata macam sayang. Halim ni makna lain. Kita panggil kalau Bismillahirrahmanirrahim kan, Maha Pengasih, Maha Penyayang kan. Al-Halim ni jadi satu word untuk menunjukkan sifat Allah yang santun pada hamba-Nya. La ilaha illallahul azimul halim Rabbus samawati. Yang Rabbus samawati wal ardi wa Rabbul Arshil Azim menunjukkan tentang apa? Kekayaan Allah. Okey, yang ini kelemah lembutan Allah Subhanahu Wa Taala. So dirangkumlah dua
dua sifat Allah Subhanahu Wa Taala itu tadi, ini dipanggil sebagai doa kesedihan. Okay, ya doa indal karbi. Doa Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi dalam keadaan sedih. Doanya menyebut tentang nama Allah. Okey, seterusnya di sini. Pengetahuan-pengetahuan yang berimbas langsung pada hati ini merupakan hasil dari pengetahuan seorang hamba Allah tentang asma dan sifatnya serta penghambaan dirinya hanya kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala. Hamba Allah ini tidak akan menjumpai di dunia ini pengetahuan yang lebih hebat, agung dan sempurna melebihi pengetahuan-pengetahuan tersebut. Pengetahuan-pengetahuan ini merupakan anugerah terbaik dari Allah kepada hamba-Nya. Jadi pengetahuan kita tentang semua tadi yang saya bincangkan, ini dengan contoh-contoh doa yang saya berikan itu menunjukkan bahawa itulah sesuatu yang terbaik yang Allah berikan kepada hamba-Nya dalam untuk kita ini mengenal Allah Subhanahu Wa Taala menerusi jalan Asmaul Husna. Maka dia kata ma'rifatullah, mengenal Allah merupakan roh dan jiwa yang hakiki dari tauhid itu sendiri. Siapapun yang diberi anugerah untuk dibukakan pengetahuan ini, maka akan terbukalah di hadapannya pintu tauhid yang sebenarnya dan pintu keimanan yang sempurna. Jadi sesiapa di kalangan kita yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita kan, dengan hati yang lapang untuk faham tentang Asmaul Husna yang merupakan jalan untuk kita mengenal Allah Subhanahu Wa Taala, inilah merupakan satu pintu yang Allah buka seluas-luasnya untuk kita ini berada pada satu keadaan tauhid. Tauhid ni akidah akidah yang betul, keimanan yang mantap, kerana ianya mengenalkan kita tentang Tuhan kita yang satu, yang kita sembah setiap hari, yang kita minta setiap hari. Okey. Seterusnya saya masuk sikit di bahagian perenggan yang bawah itu. Tak perlulah. tak perlulah. Bawa minggu depan je. Dah 11.27. Betul kan? 11.27. Okey, ada apa-apa soalan? Baik, apakah pengajaran yang boleh kita ambil daripada perbincangan pagi ini? Yang pertama, siapa nak beri pengajarannya? Ada tak Nisa nak bagi apa? Nisa nak bagi apa? Nisa nak bagi apa Nisa? Faham makna Asmaul Husna, jadi kita lebih mengetahui jalan dia sifat-sifat. Memahami Asmaul Husna untuk lebih memahami tentang sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, cantik. Yang kedua, Cik Maria. Work smart dan Nabi, benda doa yang dengan istilah itu very short but very meaningful. Short but meaningful. Okey. But powerful lah. Oh, meaningful or powerful? Meaningful and powerful. Meaningful and powerful. Short. Okay, we speak English today. We work smart and You work smart? We work smart lah, betul. Work smart. Work smart. Okay. Masuk. Kita tak kita ikut Nabi lah. Choose what Nabi tu lah yang the best lah. Macam mana nak relate dengan perbincangan? Macam mana? Macam nak relate? Nabi doa, okay, Nabi doa tadi ringkas tetapi powerful. So macam apa pengajarannya tu? Oh, okey. Jangan boleh relate sangat, jangan drama sangatlah hidup ni. Macam tu. Okey, faham. Jangan drama sangatlah hidup ni ya. Nah, dia ringkas saja dah sudah. Okey. Dah sudah, jangan minta banyak-banyak. Okey, faham. Boleh. Apapun kita buat, okey, pengajaran yang kedua, apapun yang kita buat ini, macam segini lah. Apapun yang kita nak doa pada Allah,
yang terbaik ringkas. Doanya ringkas kan dan padat. Dan dia tepat pada apa yang kita inginkan. Walaupun tadi kita nampak doa yang la ilaha illallah ni kan, dia tak ada pun nak kata tentang sedih. Tetapi kita tahu dan kita faham doa ini mengandungi kelemah lembutan Allah. Dan Allah itu Maha mengetahui apa yang kita lalui. Kita tak cakap pun. Kita tak beritahu kepada Allah, ya Allah, aku sedih, Allah. Itu tak cakap pun Allah Subhanahu Wa Taala tahu. Tetapi daripada rangkuman doa-doa itu sendiri, bila kita puji dan puja Allah dengan sifat-sifatnya sedemikian, ia menunjukkan bahawa kita minta kepada Allah supaya kita dikeluarkan daripada permasalahan ataupun kesedihan itu. Okey, yang ketiga, ada siapa-siapa nak tambah? Bagi yang belakang mulalah, yang depannya. Ada siapa-siapa di belakang? Kak Has ada? Ya, saya Kak Has je. Kak Has kena je. Nani pula, bagi Nani pula. Okey, Nani. Kaki saya. Setiap pujian Allah kembalikan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yes, betul. Okey, yang sini bahagian belakang, Kak Ji. Sila Kak Ji. Untuk beranjak Kak Ji. Sebut nama saya. Persaksian apa dia Kak Ji? Kita bahawa Allah itu yang Maha Agung. Untuk kita kenal Allah itu adalah yang Maha Agung. Maknanya apa pun yang kita doa, pastikan doa itu mengandungi nama-nama Allah, kerana itulah yang akan lebih menguatkan kepada kemakbulan doa. Jangan lupa. Doa kita bila ada nama-nama Allah, dia lebih makbul, lebih kuat. Sebab apa? Ada pujian pada Allah yang menunjukkan kita betul-betul mengimani Allah Subhanahu Wa Taala pada sifat-sifatnya itu tadi. Okey, itu sahaja perbincangan kita pada pagi ini. Terima kasih atas perhatiannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberkati pertemuan kita. Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita dengan kekuatan dan kelapangan masa untuk terus-terusan beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya tutup dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah